berkaitan dengan tangkapan 3 lelaki Bangladesh dan 3 lelaki Melayu. Menariknya, kes ini adalah kumpulan ini dikenali sebagai kumpulan Rana, di mana pihak polis telah menahan anggota polis dan juga seorang anggota tentera. Ekoran daripada maklumat yang diterima, pihak polis pada 3 bulan 2 2020 sehingga 12 bulan 2 2020, sepasukan polis daripada bahagian siasatan jenayah IPD Sungai Buloh yang diketuai oleh Ketua Bahagian Siasatan Jenayah IPD Sungai Buloh telah membuat 5 serbuan di beberapa tempat berasingan. Pihak polis telah membuat tangkapan di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman, di mana kita telah menahan satu lelaki Melayu merupakan seorang anggota polis berumur 31 tahun, masih berkhidmat. Okay. Dan tangkapan yang terakhir dibuat ke atas satu lelaki Melayu merupakan anggota tentera yang berumur 25 tahun dan masih berkhidmat. Dan tangkapan dibuat di Jalan Perkhidmatan Kampung Baru Sungai Buloh, Selangor. Antara rampasan yang berjaya dilakukan dalam kes ini adalah sebanyak 136 keping kad tambah nilai. Kad tambah nilai wang tunai sebanyak RM500, 2 telefon bimbit jenama Oppo, 1 telefon bimbit jenama MICOM, 1 telefon bimbit Vivo, 2 telefon bimbit jenama Realme, sepasang gari. Kes telah disiasat di bawah Seksyen 395 KK, Palang 397 KK, Kanun Kesiasaan. Dan kegiatan suspek ini dengan cara menyamar sebagai pegawai pegawai polis bermula daripada tahun 2019 sehinggalah awal tahun 2020. Dan hasil siasatan, pihak polis telah berjaya mengenal pasti 4 kes. Yang pertama, kes di Kuala Selangor, 2 kes di Sungai Buloh dan 1 kes di Sabak Bernam. MO untuk kes ini adalah, kumpulan ini adalah akan menyamar sebagai anggota polis dan akan membawa lari pengadu dan kurung mangsa sehinggalah mendapat wang daripada keluarga mangsa dan juga baru mereka akan bebaskan mangsa yang